Halo, halo, Anda bersama saya lagi di Chua Motor Vlog. Hari ini kita nak test GoPro ni. Kepada anda yang menonton video ni, saya doakan anda semoga dimurahi rezeki selalu dan sentiasa dikurniakan kesihatan. Kita duduk atas jambatan Pulau Pinang pertama dengan visor terbuka dengan motor KTM 690 Enduro ah yang langsung tak ada wind protection. Saya dah pakai GoPro Hero 5 tu lama sangat. Jadi dia punya footage tu memang boleh diterima. Ada orang yang tak boleh terima, pada kawan boleh diterima. Tapi teknologi sentiasa berubah, jadi kita up to date sikit. Kita upgrade kepada GoPro Hero 10 Black. Ada orang kata tunggu GoPro 11 lah, nak keluar dah. Duk main tunggu, tak jadi beli kok. So mic yang saya pakai ni, mic berpepanda. Yang ni mic ni semua motor vlogger satu dunia ni mereka duk biasa pakai mic ni, pasal harga dia pun tak mahal. Kalau beli dalam Amazon, sekali shipping dalam 200 lebih. Kalau anda beli jenis Rode Lavalier tu, yang tu tak tahu 4-500 ya, 6-700 ya. Record kadang record. So kombinasi GoPro ni, saya pakai Max Lens Mode supaya nampak lebih luas lagi. So kita bezakan bunyi apabila tutup visor. Cabaran duk set up GoPro sebenarnya, audio dia untuk visual tu bukan cabaran apa pun. Yang tu anda boleh manual shutter speed, sama ada anda nak bagi creamy pakai filter, lepas tu nak bagi cinematic pakai ND filter, berdasarkan footage frame rate anda. Kita test bunyi angin pasal kawasan yang paling sesuai nak test bunyi angin atas jambatan. Hari-hari lalu sini. Itu jambatan kedua. Ni jambatan pertama. Hari-hari Penang Kulim. Ramai yang tanya, Wistrom dah jual ke? Dah jual dah Wistrom kawai tu. Motor tu banyak kenangan bagi kawai. Nanti kawai buat video lain pasal apa kawai jual Wistrom tu. Bukan motor tu ada masalah. Nanti kawai set up Insta sekali lagi, sekali dengan footage GoPro Hero 10 ni. Lama tak set up Insta ni. Pandai lagi ada kawai ni. Jumpa mata lagi wah. So kau try set up Insta ni, nak sync dua benda ni. Kalau cara mudah lah, lepas siap tu kita tepuk tangan dua kali, lepas tu nanti post edit, nanti kita cari suara dengan footage tepuk tangan tu, biar sasi. Lama kawan ni tak set up dua kamera. Sorok lah ke mana tau. Kita test ni exit ke Perai.
kawan buka visor. Pasal apa kawan? Di GoPro Hero 10 ni ada lagi satu sebab dia. Kawan baru ni try Insta ni 360 1R ni. Oh, Harley. Tu motor vlog. Kawan try habis mic ni, mic new. Kawan boh mod 4K dia. Halo. Suara tak dengar langsung. Kawan enable wind reduction mode dia. Tak dengar juga. Habis dia cut habis suara kawan. Nanti kawan berfutih dalam video ni. Oh lah, jeng pula bawah. Terlalu gimari gimari. Panah, tak boleh nak jadi. BN4 kamera kat Queen's Bay tu. Ambil GoPro Hero 10. GoPro Hero 10 lah pun dah turun harga dah. Masa-masa launching tu buat apa? 499. Loh buat apa? 2099 dapat, 1999 dapat. Panda kecek wish saja. GoPro Hero 10 ni wind reduction mode dia kawan tak buka. Kawan nak test. Dia ada popping and cracking ke tak? Biasa ada bunyi ya, bila tinggi tu. Kelajuan tinggi dengan angin kuat. Dia bunyi. Kawan pun 2 minggu tak ada. Duk sibuk kerja. Lepas tu demam sesemua. Kau demam EXCF. Tak tahu. Demam KTM EXCF 350 ke. Tak tahu. Doktor teh tak lubik pun. Demam nak teh apa tak tahu. Teh COVID pun negatif. Duk batuk tu. Batuk KTM. Untuk Max Landmark ni dia macam bagi footage macam GoPro Max tu. Kau on vertical horizon dia supaya dia lock horizon tu. Kita kiri kanan kau dia tetap lock. Kalau GoPro Hero 5 lama kawan tu tak ada. Tu kena pula kawan main off-road. Main off-road kat. Dia bergegar teruk lah. Tapi kalau bergegar teruk macam tu, orang pun tahu. Action time masa tu dengan kita punya permukaan tanah masa tu. Jenis apa kita ride, bukit ke, lumpur ke. Sambil-sambil teh kamera ni kawan nak PTK si motor ni nak masuk toyo sikit. Tu kawan kata kalau kawan lama-lama, kalau kawan sembang mak motor, kalau kawan kata kat depo kawan suka motor standard, habis kena camdek. Bohong. Enduro R690. Dulu kalau Hero 5 apabila setting mic dengan Purple Panda ni, suara exhaust, suara engine semua dia boleh tangkap lagi. Detail dia tu dengan harga dia tu berbaloi. Satu lagi GoPro Hero 10 ni kau pakai media mod untuk cucuk mic external. Untuk Hero 5 tu kau pakai mic adapter yang satu blok besar tu. Untuk Hero 4 tak ada masalah tu, boleh cucuk terus di body kamera. Biasa lah. Law kan dunia perniagaan. Dia kena keluar aksesori banyak-banyak. Dia pun nak nego. Banyak persaingan. Boh minyak lah. Motor ni tak ada metal minyak lah. Kawal pula. Tak ingat bila kawal boh lah. GoPro Hero 5 kawal tu. Kalau time bona kawal duk bawa besok ke. Oh marah lah lu kawal. Tak anggil GoPro, panggil GoBro.
Demi O-ring lah hari-hari. Oh, senawa. Orang tanya pasal apa tak akan minum tujuh. Oh no. Orang dok viral bilang kahwin tak ada 97 dah. Kita dok ada pasal apa tak akan. Motor ni compression tak tinggi mana pun. Ya, siap recommended premium 95 only. Ya, kita beria-ria nak buh 97 pasal apa. Untuk edit video pakai dua kamera ni. Kena pakai PC je, baru senang. Kalau pakai headset jenuh. Cari pula besar, kena pula skrin kecil. Oh, bebas itu. Tak alok dah lah, duduk situ lah. Bagi kawet, kalau motor vlog ni, kawet lebih sukakan sound lagi. Pasal kita suka bobek atas motor ke tak? Visual banyak orang tengok dengan skill riding anda, dengan benda orang tak biasa tengok. Anda buat laju ke, anda tengah wheelie ke, tinggi. Untuk motor vlog biasa tak payah edit pakai PC, pakai Filmora senang je. Kalau pakai Adobe Premiere Pro ataupun Final Cut edition ke apa dah, video 10 minit dia boleh lara G78J. Kau main setting dia, oh lah sonok. Hobi kita pula jenis gitu kan, jadi ralik anak minta susu tepih lagi. Nak layar video. Bunyi kena suara kabel ni. Kita pergi ke KTM Premium Dealer TKC Motoshop. Nanti balik orang edit kau nak dengar kak suara ni. Lagu mana. Oh, untuk voiceover kau ni, kau try pakai Rode Wireless Go 2. Ah, boleh kira suara. Jadi, jadi uduh-uduh. Kepada yang subscribe channel kawan ni, kawan ucapkan banyak-banyak terima kasih. Pasal channel kawan ni kecek lah. Kawan pula minat kan buat video gini. Kawan suka motor vlog ni pasal dia dapat release stress kawan. Pasal kat kerja kita karakter lain, atas motor kita karakter lain. Hari ni pun bos kawan ajak buat makan-makan untuk sambut perayaan kuih bulan. Kawan kata kat dia kawan lagi naik motor, dia tak tahu banyak, dia pun pahal. Dari bawah tahun depan pula dah. Angin agak kuat, bunyi macam mana. Nanti kita tengok bunyi macam mana. Terima kasih kerana menyaksikan video ni. Saya doakan anda sekali lagi, semoga dimurahi rezeki selalu dan sentiasa dikurniakan kesihatan. Oh, kita sampai lah di TKC Motoshop. Habis booking ke 10. Mari lewat lah. Nanti kita tengok footage ni, nanti kau edit. So see you guys. Thanks for watching. Stay safe everybody. We are heroes too. Now